Saham Derby Property berjaya meraih anugerah pemaju terbaik di Anugerah Hartanah Asia Tenggara 2016. Ia berikutan komitmen berterusan syarikat itu dalam menghasilkan projek-projek pembangunan berkualiti tinggi di Malaysia. Ketua Pegawai Operasi Saham Derby Property, Datuk Wan Hashimi Al-Bakri Wan Ahmad Amin Jafri berkata, kejayaan syarikatnya dalam menghasilkan projek pembangunan berinovatif mencerminkan usaha Saham Derby yang menyumbang ke arah pembangunan negara dan kelangsungan hidup rakyat Malaysia. Ini adalah satu penghargaan dan juga menjadi satu pencetus semangat bagi Saham Derby Property untuk mara, untuk berusaha dengan lebih gigih lagi untuk mencapai visi kita sebenarnya, iaitu to be the number one sustainable property developer in Malaysia and beyond. Saham Derby Property turut menerima penghargaan khas untuk kategori pembangunan mapan. Dalam perkara itu, Meridian Iskandar Malaysia dan United Malayan Land Berhad atau UMLand turut meraih kemenangan berganda di anugerah tersebut. Meridian Iskandar Malaysia membawa pulang gelaran projek komersial terbaik Malaysia dan projek komersial terbaik keseluruhan menerusi projek Meridian 10 di Iskandar Johor. Manakala UMLand pula merupakan pemenang 3 kali berturut-turut dalam kategori projek kondominium kelas pertengahan terbaik wilayah selatan dan rekaan seni bina landscape terbaik menerusi projek di Lagoon Luxury Development by the Lake di Johor. Dan antara usaha-usaha kami adalah untuk memastikan bahawa bandar Medini tersebut di plan Susunato di kemaskini dan semua faedah-faedah dan amenities dibangunkan supaya penduduk-penduduk di Medini dapat satu experience yang unik. Jadi kami sekarang dalam berusaha untuk membentangkan Smart City Blueprint untuk create a unique brand for our bandar kami. I think most important is our commitment and be passionate with the things that we do. We'll continue to become a developer of distinction and to build a world-class community and township. Turut berkenan berangkat ke Anugerah Hartanah Asia Tenggara 2016, Yang Amat Mulia Tunku Sri Menanti, Tunku Ali Redahuddin Ibni Tuanku Muhriz serta dihadiri oleh Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Chua Ti Yong. Anugerah tersebut diadakan bagi memberi pengiktirafan kepada syarikat pemaju atas kejayaan dalam projek pembangunan yang dibangunkan dalam pasaran hartanah di Malaysia serta Asia Tenggara.